latihan ketenteraan apa di Lautan Pasifik? Rupanya, beberapa hari selepas Amerika Syarikat mengumumkan kerahan kapal selam nukliernya ke latihan dipanggil Eagle Dagger 2021 itu, Rusia bertindak sama dengan mengarahkan tentera lautnya Pacific Fleet mengadakan latihan besar-besaran di Lautan Pasifik. Dipetik dari sumber Defense Security Asia, ada menulis artikel berkenaan langkah Amerika Syarikat melaksanakan latihan kapal selam besar-besaran di rantau Pasifik melibatkan Angkatan Kapal Selam Pasifik, Pacific Submarine Force bermula awal bulan ini. Antara kapal selam berkuasa nuklear Amerika Syarikat yang terbabit di dalam latihan besar-besaran ini adalah USS Columbia, sebuah kapal selam penyerang kelas Los Angeles yang berpangkalan di Hawaii, dan kapal selam kelas Virginia USS Missouri yang juga berpangkalan di Hawaii. Tentera Amerika Syarikat menempatkan kira-kira 36 buah kapal selam daripada pelbagai jenis attack guide missile dan ballistic missile di rantau Pasifik. Dalam latihan Eagle Dagger ini, Angkatan Kapal Selam Pasifik negara itu mengerahkan kapal-kapal selam berkuasa nukliernya yang berpangkalan di Pearl Harbor, Hawaii, Bremerton, Washington dan San Diego ke perairan di Pasifik. Kedua-dua kuasa besar dunia mengadakan latihan besar-besaran membabitkan tentera laut mereka di Pasifik. Adakah kebetulan atau memang ianya dirancang? Adakah latihan kapal selam Amerika Syarikat dilaksanakan sebagai tindak balas terhadap latihan oleh Rusia itu atau sebaliknya? Apapun, kita berharap kapal-kapal perang ini atau kapal selam kedua negara ini tidak bertembung sesama mereka. Kita juga nampak bahawa Rusia semakin kerap menghantar kapal-kapal perangnya ke Pasifik, mungkin untuk mengimbangi kekuatan dan pengaruh Amerika Syarikat serta sekutunya yang sudah lama bertapak di rantau Pasifik. Atau mungkin Moskow mahu memberi sokongan moral kepada rakan seideologinya iaitu China dalam pertembungannya dengan Amerika Syarikat di Indo-Pasifik. Dalam satu kenyataan oleh Kementerian Pertahanan Rusia, mereka mengumumkan bahawa armada Pasifik yang terdiri daripada kira-kira 20 buah kapal perang, kapal selam dan kapal sokongan sedang mengadakan latihan operasi secara besar-besaran di Lautan Pasifik. Antara kapal-kapal perang yang terlibat di dalam latihan ini termasuklah cruiser Varyak, kapal anti-submarine warfare Admiral Pantelev dan frigate Marshal Shaposhnikov. Ia mengatakan kapal-kapal perang armada itu mengadakan transit sejauh 4,000 km daripada pangkalan laut mereka dan mengerahkan mereka di kawasan-kawasan ditentukan di Pasifik untuk melaksanakan matlamat latihan.
Latihan laut oleh Rusia di Lautan Pasifik itu turut membabitkan kira-kira 20 buah pesawat pejuang termasuk pesawat jarak jauh Tupolev Tu-142M3, MiG-31 dan lain-lain pesawat kombat. Latihan itu bermula pada 10 Jun dan diketuai oleh Komander Armada Pasifik Tentera Laut Rusia, Sergei Avakian. Armada Pasifik Rusia ini berpangkalan di Vladivostok di timur jauh Rusia, iaitu di utara Jepun.